Ada 4 hadis Nabi sebut. Perangai orang Islam, kalau ada 4 ni, baiklah dia. Kalau tak ada 4 ni, tak adalah baik orang ini. Pertama sekali Nabi pesan, ciri orang Islam yang baik, kurang cakap, kurang komen. Kurangkan cakap, kurangkan komen. Man kana yu'minu billah wa yaumil akhir, falyakul khaira aw liyasmut. Barang siapa yang percaya adanya Allah, percaya adanya hari kiamat, hendaklah pilih antara dua. Cakap yang baik-baik, komen yang baik-baik, tulis yang baik-baik, posting yang baik-baik, atau liyasmut, atau diam sajalah. Diam sajalah. Ni hadis riwayat Bukhari dan juga Muslim. Yang kedua kata Nabi, ciri orang Islam yang baik adalah tidak busybody. Orang yang banyak tanya ni busybody. Busybody. Min husnil islamil mar'i tarkuhu ma la ya'nihi. Salah satu daripada tanda orang Islam yang baik adalah dia meninggalkan sesuatu yang tak ada kena-mengena dengan dia. Dia sibuk buat apa? Sibuk buat benda. Ada orang meninggal apa semua, dia punya terlampau busybody, nak tengok simpati, prihatin, cakna, peka, lain dengan busybody. Busybody ni benda la ya'ni, tak ada kena-mengena pun dengan awak. Awak sibuk buat apa? Ini busybody. Itu yang dia akan develop question sebab dia busybody. Orang gosip misalnya, gosip sana sini, wah, dia terlalu sibuk dengan benda-benda begitu. Orang gosip ni semua sebab isu busybody. Busybody. Yang ketiga, Nabi mengajarkan ciri orang Islam yang baik adalah orang yang kontrol marah. Kontrol, bukan tak boleh marah, kontrol, kawal. Orang mau marah ni juga orang banyak tanya ni. Atan Nabi rajulun faqala murni bi amrin wala tukthir alayya hatta a'qilah. Ya Rasulullah, ajarkan saya satu nasihat. Saya tak payah tanya orang lah lepas ni apa-apa nasihat. Pegang nasihat ni cukup. Kata Nabi, la taghdab. Mu jangan marah. Fa'ada alaihi qala la taghdab. Nabi ulang lagi, jangan marah. Mu jangan marah. Mu jangan marah. Itu kita jangan marah-marah. Jangan kita ingat kita seorang je handal. Jangan kita ingat kita seorang baru baju silat kita dah handal. Tak, orang lain ada saka rimau, saka singa, macam-macam saka ada. Jangan rasa handal. Jangan nak marah-marah. Orang lain pun handal juga. Itu yang ketiga. Yang keempat, ciri orang Islam yang baik, kata Nabi, dia cinta sesama Islam. La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Tidak sempurna iman kalau kamu tidak sayang pada saudara kamu sebagaimana kamu sayang pada diri kamu sendiri. Baik itu kalau kita tak nak kita sakit, kita pun sepatutnya tak nak saudara kita sakit. Kalau kita tak nak kita kena COVID, kita pun mau jangan saudara kita ni kena COVID juga. Ini dia sampai tahap begitu. Sebab itu hidup ni, kata para ulama, paling selamat sekali adalah jangan cakap banyak. Diam. Cakap banyak dalam arti kata nak tanya banyak dan sebagainya, nak komen banyak. Dan tengok orang komen, dia pun komen juga. Tak ada benda nak komen, hantar ibu jari. Diam sudahlah. Duduk diam je. Memang banyak kelebihan diam ni. Kalau diriwayatkan oleh Abu Nu'aim dalam Hilatul Awliya, wa man kasura kalamuhu kasura saqatuhu, wa man kasura saqatuhu kasurat khatayahu, wa man kasurat khatayahu kanatin naru awla bih. Siapa banyak cakap, banyak silap. Siapa yang banyak silap, banyak salah. Banyak salah, banyak dosa. Banyak dosa, maka nerakalah yang lebih utama kepadanya. Ini nak selamat, jangan cakap banyak. Lepas itu Nabi pernah pesan kepada Abu Dzar, alaika bitulis samti fa innahu martadatun lisyaitani wa aunun laka ala amri dinika. Hendaklah engkau berdiam, jangan banyak nak bercakap. Sebab diam itu dapat menyingkirkan syaitan dan boleh menolong kamu
dalam urusan agamamu. Hadis riwayat Al-Baihaqi. Khalifah Umar bin Abdul Aziz, dia pernah memberikan pesanan, inna sabiqina anil ilmi waqafu wa bi basar nafidha qad kafau wa kanu hum aqwa 'alal bahthi law bahathu. Sesungguhnya orang-orang dulu, para salafus salih, mereka berhenti, maknanya dia tidak bersikap melampau di atas dasar ilmu. Mereka memiliki penelitian yang sangat tajam, yang boleh menembus sesuatu beyond pemahaman mereka. Tetapi mereka menahan diri daripada meneruskan perbahasan dan perdebatan, sekalipun mereka lebih mampu dalam membahas sesuatu perkara jika mereka nak membahaskannya. Ini para salafus salih, kata Umar bin Abdul Aziz. Dia ada had pada setiap perkara. Mana kita dah bahas cukup. Kalau nak panjangkan lagi, dia khawatiri akan mendatangkan permusuhan. Sebab itu ayalah saudara-saudari sekalian, mendengar, membaca, melaksanakan, itu adalah lebih baik dan lebih utama daripada banyak bertanya, akhirnya tidak laksanakan. Ada orang dia bertanya, bukan sebab dia nak laksana, dia tak nak buat. Kalau musim haji, dia tanya soalan, kalau macam kelas tafakuh fiddin ni, Ustaz, apa hukumnya kita wukuf ni, kalau tak pergi macam mana Ustaz? Kita pun jawab lah, tak layan kan, jemaah kata sombong. Wukuf ni wajib, kalau tak pergi kita rukun, kalau tuan haji tak pergi wukuf tak sah. Memang haji tu kena wukuf, hari Arafah tu lah haji kita. Gitu. Ustaz nak tanya lagi, ngutip batu di Musdalifah ni kalau tak pergi tak apa ke? Ustaz ni orang tanya hukum ni pun jawab, tak apa, tak ada masalah kalau tak pergi pun, tapi kena bayar dam. Berapa dam Ustaz? Damnya sekian. Gitu, tak boleh Ustaz, saya bagi 2 ekor kambing. Saya ingat saya malas lah nak duduk Musdalifah ngutip batu. Saya ingat lepas hukum saya terus balik hotel. Rupanya dia bertanya cantik punya soalan, rupa dia susun dia tak nak pergi. Dah macam mana? Apa hukum mabik dia ni? Ingatkan dia nak mabik lebih pada orang. Tak, rupa nak mengelakkan daripada tidur di Mina itu. Ini kita tak nak berlaku. Sebab itulah lazimnya orang yang terlalu banyak bercakap, suka bertanya yang bukan-bukan ini, tak keterlaluan kita katakan mereka ni terdiri daripada orang yang lemah peribadinya. Sebab itu dalam Quran Allah nyatakan ciri-ciri orang cerdik, orang yang genius, adalah orang yang good listener, seorang pendengar yang baik. Cakap orang dia dengar, good listener, dan dia akan laksanakan apa yang terbaik daripada percakapan itu. Alladzina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana ulaika alladzina hadahumullah wa ulaika hum ulul albab. Mereka yang berusaha mendengar perkataan-perkataan yang sampai kepadanya, lalu mereka memilih dan menurut yang sebaik-baiknya. Mereka itulah orang-orang yang diberi petunjuk hidayat oleh Allah, dan mereka itulah hum ulul albab, orang-orang yang sempurna akalnya. Surah Az-Zumar ayat 18. Baik itu good listener, ini ulul albab. Dia dengar, beri perhatian, dan dia tak perlu nak tanya soalan-soalan lagi sebab jelas ulul albab. Dan kemampuan mendengar adalah kekuatan pribadi yang sangat luar biasa besarnya. Kata Ja'far As-Sadiq, lisanul aqili wara'a qalbihi wa qalbul ahmaq wara'a lisanihi. Lidah orang cerdik duduk belakang hati, tapi hati orang bongok itu duduk belakang lidah. Banyak cakap, makna something wrong. Banyak bertanya juga something wrong. Orang yang berakal, dia selalu mempertimbangkan dulu apa yang nak dia lontarkan dalam bicaranya. Sedangkan orang yang bodoh, dia sering memperkatakan apa saja yang terlintas dalam pemikirannya. Dia rasa nak tanya, dia tanya. Dia rasa nak soal, dia soal, tanpa memikirkan akibatnya, dan dia tak perlukan pun kepada jawapan itu. Namun saudara-saudari sekalian, diam bukanlah dalam erti kata kita sama sekali tidak mahu bertanya,
Tak ada lalu nak ada perbahasan. Tidak. Nanti kan ada orang akan marah. Macam mana Islam ni semua main hangguk saja. Tak boleh nak bertanya. Kita dah khabar. Tanya boleh. Tapi right man at the right job at the right time. Mu kena tanya orang hak betul. Kamu tanya orang hak tak kena, orang tu jawab. Tak dapat jawapan juga. Sebab bukan ahli zikri. Kemudian soalan itu bukanlah soalan yang kita sengaja tanya untuk nak niat-niat untuk nak ngena ke tak. Tanya kerana kita nak belajar dan kita nak amalkan. Silakan bertanya. Islam tidak memusuhi pertanyaan. Tapi bertanyalah kalau kita merasakan ada keperluan untuk bertanya. Kalau tidak ada, jadilah pendengar yang baik. Banyakkan berdiam, insya-Allah lebih memaham. Diam adalah ibadah tanpa bersusah payah. Menjadi perhiasan tanpa berhias, memiliki kehebatan tanpa kerajaan, menjadi benteng tanpa pagar, mempunyai kekayaan budi, memberi istirahat kepada malaikat pencatat amal, dan menutup segala aib dan juga masalah. Silakan bertanya, tapi pastikan pertanyaan kita tidak memberikan masalah kepada orang yang ditanya dan orang yang bertanya. Sebenarnya banyak nak terangkan, tapi saya kira sekadar itulah kesempatan yang dapat kita